banyak-banyak terima kasih kepada semua peminat kerja kami di sini. Sebablah kerja kami melangkah ke sebuah akhir, dan terima kasih sebab kasih kepada semua yang manager dan kerja kami dan banyak menyokong kami, memberi support moral kepada kami. InsyaAllah kami akan buat yang terbaik dalam sebuah akhir lagi. Malaysia boleh! Malaysia boleh! Malaysia boleh!